masa matahari di Pak Wadi dan selepas pengumuman pelajukan PPD berlaku kesesakan di lokasi-lokasi tempat masyarakat India untuk membeli barang persiapan seperti refuse dan gelang. Dan ia mungkin antara dua faktor, pertama main-main dan kedua adalah tempoh masa kedai operasi sehingga jam 10 malam dan mereka perlu membeli pada tempoh masa itu. Jadi apakah saya nantikan kepada mereka kerana mungkin munculnya kluster di bawah ini? Kita lihat kepada sekarang ni pelaksanaan CMCO. Jadi bila kita melaksanakan CMCO, kedai dan sektor ekonomi masih terbuka. Jadi kedai masih buka, jadi tak perlu kita panic buying dan sebagainya. Jadi kita galakkan kalau kita melaksanakan panic buying, jadi kesesakan dalam supermarket tersebut, jadi kebolehjangkitan tu boleh berlaku kalau ada kes positif contohnya, tapi kedai tetap akan buka, bukan kedai akan tutup. Jadi kita tak melaksanakan aktiviti contohnya MCO ataupun PKP. Kita melaksanakan aktiviti PKPB bersyarat untuk memberi laluan kepada sektor ekonomi untuk berfungsi. Yang kita nak laksanakan ialah kita kena hadkan, bataskan iaitu pergerakan, iaitu sosial pergerakan dan juga kalau ada perhimpunan, contoh perhimpunan perkahwinan dan sebagainya boleh ditangguhkan, dan juga di sektor pembelajaran dan juga sektor sukan untuk tempoh walaupun kita jangkakan 4 minggu, kalau kita dapat ratakan ataupun landaikan lengkok tersebut, kita mungkin 2 minggu kita akan tamatkan. Jadi sekarang ni jangkaannya lah 4 minggu. Tapi kita lihat sekarang ni negeri Sabah contohnya kes semakin berkurangan dah. Hari ini baru 370 kes dibandingkan semalam. Kalau kita lihat tempoh dalam seminggu, kes seharian dalam komiti semakin berkurangan. Jadi sekarang kita menasihatkan kepada mereka yang merayakan Deepavali supaya tidak adakan panic buying. Dan kedai masih terbuka dan kita kena rancangkan iaitu pembelian kita dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, memang kalau virus sudah ada dalam komuniti kita, kalau kita keluar ke komuniti, ada risiko dijangkiti. Kalau tak ada risiko, duduk di rumah tak ada risiko, kurang risiko. Tapi bila ada risiko, kalau ada perhimpunan, jadi risiko tu tetap ada. Tapi kita kena ambil tindakan untuk kita dielakkan daripada dijangkiti. Contohnya, memakai pelutup muka, penjarakan fizikal 1 meter dan juga kerap mencuci tangan.